Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuh. Addal amanah wa ballagha risalah wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-hadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana adkhilna mudkhala sidqi wa akhrijna mukhraja sidqi waj'al lana min ladunka sultanan nasira. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Dikasihi Tuan Imam, ahli tuan kuasa masjid, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dapat lagi sama-sama kita menunaikan salat fardu subuh secara berjamaah. Mudah-mudahan Allah berkati, Allah rahmati dan sentiasa memberikan kita perlindungannya di dunia dan di akhirat insya-Allah. Seperti yang saya sebut semalam, hari ini ialah tafsir tahlili, tafsir secara terperinci setiap perkataan yang ada pada surah Al-Fatihah daripada bis sampailah penutup dia, iaitu amin. Amin bukanlah surah Fatihah, tapi dikira sebagai macam penutup lah, ataupun penghias surah Fatihah. Ayat yang pertama iaitu Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun ayat ini khilaf di kalangan ulama, tapi saya tak akan sebut khilaf tersebut pada waktu sekarang. Bermula dengan perkataan ba. Jadi kita tahu bahawa surah Fatihah adalah a'zamu surah, surah yang paling besar yang Allah turunkan kepada umat manusia. Jadi bermula daripada perkataan ba. Apakah ba? Ba dalam bahasa Arab ada banyak makna. Kalau kita belajar bahasa Arab dipanggil huruf jar. Huruf jar yang ada 9. Salah satunya ialah ba. Kebiasaannya kita terjemah dengan. Jadi ba ni ada banyak makna di sini. Maknanya adalah, antara makna ba di sini adalah makna isti'anah. Kita minta bantuan. Dia pelik kan? Dalam bahasa Arab, huruf jar ni dia ada tempat bergantung. Contohnya atas, huruf jar. Atas kerusi, faham tak? Tak faham. Dia mesti tempat ada ayat sebelum tu. Tiba-tiba kita cakap, Haji, dengan mak saya. Apa dia Ustaz? Tak faham, tergantung. Jadi kenapa diletak ba pada permulaan? Faham boleh? Huruf jar ni dia ada tempat bergantung, dia panggil ta'alluq. Kita kena masuk dalam sikit lah. Jadi sehari dua hari ni kena memikir sikit, sebab dia ada berkait dengan bahasa Arab dan sebagainya. Huruf jar ada 9. Dia mesti ada, contohnya dengan, atas, ala, dalam, fi. Dia mesti ada tempat bergantung. Tak boleh saya cakap dengan tuan-tuan dalam rumah saya. Tak faham. Dia mesti bola dalam rumah saya. Saya pergi pasar dengan mak saya. Yang ayat depan itulah tempat bergantung dia. Jadi kenapa Allah mulakan dengan ba, dengan nama Allah?
Apa tempat bergantung dia? Faham kan? Kenapa Allah tidak letak ayat sebelum tu? Sepatutnya dalam bahasa Arab bila sebut huruf jar dengan ke, atas ke, dalam ke, ataupun ila, antara huruf jar ila, kepada, dia mesti ada ayat sebelum tu. Aku berserah kepada Allah. Allah letak ba, huruf jar bermaksud dengan, supaya kita boleh guna dengan nama Allah ni untuk seluruh perkara yang kita buat. Memancing dengan nama Allah. Maknanya orang Jawa kata dia punya tempat bergantung dependable lah. Orang Jawa kata dependable, depend on situation. Bergantung situasi. Itu bahasa Jawa saya Tanjung Karang lah. Tengok keadaan. Apa sahaja yang kita buat, Bismillahirrahmanirrahim. Aku memandu. Kalau kita baca Bismillah masa memandu, maka ayat depan tu aku memandu. Kalau kita baca Bismillah ketika kita solat, aku solat dengan nama Allah. Kalau kita apa sahaja, semua perkara perlu dimulakan dengan Bismillah. Ada 3 riwayat tentang perlunya mula kita dengan Bismillah. Yang pertama, kullu amrin zibalin la yabda bi bismillah atau bil basmalah fa huwa akhta. Setiap urusan yang tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, ianya terputus. Riwayat pertama sebut terputus, akhta. Riwayat kedua sebut fa huwa ajzam. Ajzam ni kusta. Orang Jawa apa? Orang Jawa sebut apa? Leprosi. Betul. Kusta. Riwayat yang ketiga sebut apa? Abtar, kudung. Jadi ada 3 riwayat. Siapa yang buat apa-apa kerja yang mulia, yang baik, yang elok, tapi tak start dengan Bismillahirrahmanirrahim, Nabi sebut 3: kusta, terputus dan kudung. Ketiga-tiganya ulama tafsirkan dengan makna naqisul barakah, kurang berkat. Apa sahaja. Sebab tu dinamakan Bismillah, supaya kita dapat mulakan sebelum Bismillah tadi, apa kerja kita, itulah permulaan ayat tadi. Kalau kita Bismillah nak memasak, maka Bismillahirrahmanirrahim, aku memasak dengan nama Allah. Apa saja, semua. Penting tak penting Bismillah ni, kalau kita terlupa, maka itu tempat masuk syaitan. Tempat masuk syaitan. Nabi sebut, apabila kita lupa sebut nama Allah, bila masuk rumah, maka ketua syaitan akan berkata, wahai syaitan-syaitan, adraktumul mabit wa adraktumul asya. Kamu semua dapat tempat bermalam dan dapat tempat makan malam. Ini masa petang kita balik kerja kan, petang, malam, sampai rumah tak baca Bismillah, maka syaitan berduyun-duyun masuk ke rumah kita. Jadi suasana jadi kurang berkat, penuh dengan syaitan. Tidur dengan syaitan, tengok TV dengan syaitan, bersembang dengan syaitan. Bukanlah bersembang dengan anak-anak bini, tapi syaitan pun ada situlah, dengar kan apa yang kita nak buat, apa yang kita nak lakukan. Itu penting. Apa sahaja perbuatan yang kita tak start dengan nama Allah, dengan Bismillah, syaitan akan masuk. Tapi kalau sebaliknya, Nabi kata, Nabi sebut, kalau kamu baca Bismillah, baca nama Allah, sebut nama Allah, maka syaitan akan berkata kepada kuncu-kuncunya, kita tak ada tempat bermalam, kita tak ada tempat nak makan malam. Maka dengan nama Allah tersebut menghalang kemasukan syaitan. Itu penting. Sebab tu Nabi ajar kita, kalau kita terlupa nak baca Bismillah, semua orang tahu kan, kita baca di pertengahan. Tuan-tuan lupa nak baca doa, dia paling kurang Bismillah lah. Dia kalau sempurna doa, tak baca Bismillah masuk masjid, syaitan masuk lah. Duk ulit-ulit kita kan, duk perdaya kita, duk goda kita. Sekarang ni kalau tadi tuan-tuan lupa, boleh baca Bismillah,
awalahu wa akhirahu, ataupun bismillah fi awali wa akhiri, dua-dua boleh. Siapa yang lupa apa saja pekerjaan, naik kereta, tapi kalau dah selesai, ustaz saya tadi masa on the way lupa naik kereta tanpa baca doa, paling kurang bismillah, tak baca, boleh saya baca tak sekarang? Tak boleh lah, dah lepas. Bila dah habis, dah terlepas dah. Tadi sepanjang kita naik kenderaan, kita bersama dengan syaitan. Syaitan duduk letak kepala, duduk peluk, duduk depan, belakang, ramai kan syaitan. Oleh itu kita apa saja pekerjaan, kita mula dengan bismillah. Dan juga bila kita terlupa, kita boleh baca selagi mana belum habis. Selagi mana tak habis, kita boleh baca. Kita belum keluar masjid lagi, tadi kita tak baca, kita boleh baca bismillah. Sempurnanya bismillah awalahu wa akhirahu. Maknanya apa saja pekerjaan yang kita buat tanpa bismillah, syaitan akan bersama. Syaitan akan duduk sama-sama dan kerja dengan kita apa sahaja. Sebab tu Nabi sebut, bila kita bersama dengan isteri tak baca doa, paling kurang bismillah, tak baca doa lengkap pun, baca bismillah pun syaitan dah lari. Doa lengkap bersama dengan isteri semua tahulah, tapi at least orang kata tak menyompet-nyompet kan, paling kurang bismillah. Tak menyompet-nyompet, bismillah dah cukup. Tak baca doa yang sempurna kan, tak dan, orang kata tak dan, urgent, bismillah, syaitan lari. Ini paling kurang. Jadi semua pekerjaan yang kita lupa nak bismillah, kita cover balik dengan bismillah pada pertengahan, kecuali satu urusan. Satu urusan ni kalau kita tak baca bismillah pada awal, pada tengah-tengah tak boleh baca, tak boleh cover. Iaitu ulama sebut dalam kitab, urusan bersama dengan isteri. Urusan bersama, orang Jawa kata apa? Intercourse, orang Jawa kata. Yang tu tak boleh cover. Itu kena mula lain. Ini serius ni, bukan lawak ni. Betul. Sebab kalau kita bismillah pada tengah-tengah, tak boleh. Dilarang. Kerana tempat yang tak sesuai, dalam keadaan yang tak sesuai, dan tak boleh. Apa itu ustaz? Dah start banyak dah ni. Nak macam mana? Siapa suruh lupa? Kalau teruskan juga, Nabi kata syaitan akan masuk. Dan kalau dapat anak yang dikuasai oleh syaitan, ni hadis sahih. Tak boleh. Kena mula lain. Jangan marah suami lupa kan. Macam mana? Yang penting paling kurang bismillah, walaupun tak baca doa sempurna, tapi doa sempurna lagi baik. Ada satu cerita tuan-tuan tentang bismillah ni, dalam kitab sebut, bukan saya reka lah. Satu hari ada budak ni, dia makan nasi lah. Patutlah nasi apa kan, di zaman dulu. Dia budak ni agak tembun sikit. Tahu tembun ni bahasa Kedah. Tembun ni apa? Berisi sikit, taklah gemuk, tembun sikit lah, sikit-sikit lah kan. Dia makan banyak, dia makan, lepas tu tercekik. Bila biasa bila makan banyak laju, dia tercekik. Dia terus bismillahirrahmanirrahim, dia minum kan. Kawan dia tengok sebelah, hang ni kan punya makan tak sedar diri, tak baca bismillah langsung. Bila dah tercekik baru teringat, memang kau teruk lah. Dia marah, aku sebenarnya sengaja, bukan terlupa. Kenapa sengaja pula? Aku sengaja. Ustaz kata kalau tak baca bismillah, syaitan makan sama. Aku saja bila aku makan banyak, syaitan makan banyak. Aku tercekik, dia pun tercekik. Jadi masa tu aku nak kenakan dia. Bila aku minum je, nak hilangkan tercekik tadi, aku baca bismillah, biar dia mampu tercekik. Ini cerita betul ni, tapi jangan tirulah. Ini untuk dia je kan. Tapi ada kebetulan, ada kebenaran juga apa yang dia cerita, apa yang disebut tadi. Sebab bila kita bismillah, syaitan takkan bersama dengan kita. Apa sahaja, everything. Kalau saya lupa nak baca bismillah, kuliah, dia akan kuliah bersama dengan saya. Banyaklah afkar syaitaniah, idea syaitan masuk dalam pemikiran saya. Kalau semua benda. Tapi saya bacalah tadi kan, jangan takut. Apa sahaja kita bercakap, kita buat kerja apa, kerja kecil, kerja besar. Tapi janganlah buat benda haram baca bismillah. Isa'uqub bismillahirrahmanirrahim. Ini telah difatwakan haram oleh semua negara-negara Islam. Fatwa rasmi semua kata haram kan. Bismillah. Jadi benda haram tak boleh. Itu benda yang boleh mengundang penghinaan terhadap ayat-ayat Allah. Itu yang pertama. Ba tu ba isti'anah. Ba kita minta tolong. Mana kita hayati bismillah, kita buat kerja apa bismillah, aku buat kerja ni dengan nama Allah.
Kemudian ismi adalah nama. Itu baru cerita pasal ba kan. Nama ismi dengan nama Allah. Jadi nama Allah ni sangat banyak. Dia ada 4 kategori nama Allah. Ada 4 kategori. Yang pertama, nama yang super power. Dia panggil Asma'ullahul A'zam. Bisa dengar tak? Ismullahul A'zam. Ini hadis-hadis sahih. Nama Allah yang A'zam, yang paling luar biasa. Nama-nama Allah ada 4 kategori lah. Yang pertama, Ismullahul A'zam. Nama ni iza du'iya bihi ustujiba. Nah, hadis sebut kalau kita berdoa pasti diterima. Jadi ulama-ulama khilaf, apakah Ismullahul A'zam? Ada lebih kurang 11 pendapat. Jadi kalau tuan-tuan nak, tuan-tuan minta mana-mana ustaz untuk ajar kitab Asmaul Husna. Dia ada perbahasan tu. Ada banyak. Cuma jumhur ulama dia sebut, ada yang kata nama Allah yang besar ni Allah. Ini satu pendapat. Imam Nawawi kata Ismullahul A'zam adalah Hayyu Qayyum. Hayyu Qayyum. Kan ada doa yang Nabi ajar pada kita, kalau kita dalam keadaan susah, sesak, urgent, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Astaghis dengan asta'in berbeza. Makna macam sama, minta tolong. Astaghis ni, ghaus ni urgent. Asta'in dia umum. Ghaus ni urgent, maksudnya astaghis, tolong sangat, minta sangat. Maksudnya dalam keadaan darurat. Maksudnya ini doa di darurat. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Imam Nawawi pilih Ismullahul Azam ialah Hayyu Qayyum. Sebab Nabi ajar kita bila kita urgent, ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Dengan rahmatmu aku minta tolong sangat. Wa aslih li sya'ni kullah, perbaiki seluruh kehidupanku. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin wala aqalla min dhalik. Ini sambungan doa tadi. Dan jangan serahkan apapun pada diriku, sekelip mata ataupun lebih kurang, lebih sedikit daripada sekelip mata. Tuan-tuan boleh mungkin Google kot. Nak Google apa ya? Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Itu permulaan dia. Ya Hayyu ya Qayyum, dari sambungan dia panjang. Boleh Google ya Hayyu ya Qayyum, doa Nabi ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Sebab tu kalau dalam kelas saya kita akan share. Kita ada share slideshow kan. Share untuk terus copy paste. Tapi sini saya tak dapat nak copy paste lah. Kita ada grup, kita copy doa-doa, kita copy, senang. Tak payah tuan-tuan nak salin. Lagi pun nak salin pun susah. Nak tulis sekali Arab dah. Takut huruf tu lain pula kan. Kan saya sebut semalam, kalau sikit baris ataupun bunyi lain dah makna lain. Kan kita salin doa ustaz, bunyi lain bahaya pula. Mungkin boleh Google lah, doa ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghis. Ini doa Nabi ajar. Dan banyak lagi. Ismullahul Azam ni banyak. Yang kedua, kategori nama Allah. Ini tentang bismillah, nama Allah. Yang kedua adalah Asmaul Husna lah. Atau nombor 2, Asmaul Husna. Semua orang tahu. Ada 99 Nabi sebut inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhal jannah. Allah ada 99 nama. Siapa yang hafaz, siapa yang faham, siapa yang hayati nama-nama Allah ni, syurga untuknya. Jadi kalau boleh kita belajar, faham, hafal dah hafal kot. Boleh nyanyikan Asmaul Husna kan, ada lagu-lagu dia kan. Nas'aluka ya sampai habis. Faham. Kalau boleh kita paling kurang kita kena faham. Apa Al-Bari, apa Hayyu, apa Qayyum, apa As-Samad, faham semua. Dia ada 99. Yang ketiga, kategori nama-nama Allah, nama-nama Allah yang Allah ajar kepada orang-orang tertentu. Yang Allah ajar. Ini ada dalam satu hadis kan. Ista'sarta ala ahadin min khalqik, nama Allah yang engkau berikan pada sebahagian makhlukmu. Maknanya ada wali-wali Allah, Allah ilhamkan dia nama Allah yang tiada dalam Quran, yang tiada dalam hadis, tetapi itu sebagai ilham. Macam Nabi Khidir dapat ilhamkan, orang lain tak tahu. Jadi dia boleh Asmaul Azam, Asmaul Husna. Yang ketiga, yang keempat, yang
yang tidak ada dalam ketiga yang tidak ada dalam Asmaul Husna tapi ada dalam hadis. Apa dia contohnya? Ya Hanan ya Mannan. Ya Hanan ya Mannan ni tidak ada dalam Asmaul Husna tapi adalah hadis. Ini yang kategori yang keempat. Dia ada lagi lah nama-nama lain. Contohnya Tayyib. Tak ada dalam Asmaul Husna tapi adalah hadis. Innallaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah ni maha baik, Allah menerima amal-amalan yang baik sahaja. Itu contoh. Ini yang keempat. Yang kelima, tidak ada siapa yang tahu kecuali Allah. Nama Allah yang tiada siapa yang tahu kecuali Allah. Wali ke Nabi Muhammad pun tak tahu. Ini juga ada hadis Nabi sebut, istasarta ala nafsika, nama yang Allah yang hanya engkau sahaja tahu, tidak ada siapa-siapa makhluk yang tahu. Jadi saya ulang balik sebagai penutup. Yang pertama, Ismullahul Azam. Ini ada lebih kurang 11 pendapat, antaranya Yahyu ya Qayyum. Yang kedua apa tadi? Apa? Asmaul Husna. Yang ketiga, yang Allah berikan kepada wali-wali dan orang-orang soleh. Yang keempat, apa yang keempat? Yang tak ada dalam Asmaul Husna tapi ada dalam hadis. Contohnya ya Hanan ya Mannan ya Tayyib. Yang terakhir adalah Allah sahaja tahu nama-nama ini, tidak ada sesiapa yang tahu. Ini ada sumber hadis yang sahih. Jadi itulah, nanti kita sambung lagi Ar-Rahmanir Rahim sampai amin insyaallah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Rabbana ja'alna muqimis shalah wa min dhurriyyatina innaka sami'ud du'a. Allahumma ihrusna bi annaka allati la tanam wa akhlifna fil ladzi la yuram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi